单的把我跑了回家弄。Kami dah ada tak buat lah buat. Tak tahu keluar dah lah tak suhi semua. Tak aku aku tak tukar tak tukar tak tukar kami. Aku dah lah tak tukar tak tukar tak tukar. Saya ni kalau duduk, begitu je lah. Ya ini ni sesuatu ni mungkin. Ia hanya sepah. Ia hanya macam ada apa apa macam. Bapak lelaki apa tahu apa? Kalau tahu tahu, bukan ni macam ada tahu hanya tahu apa. Ini pecah macam kita petis sekarang kok. Okay, itu dua kali lah. Petis sekarang. Hah, lagi. Ini lagi nak. Lebih hot je lah. Abah tu petis sekarang tak boleh pula. Aku dah put sekarang petis sekarang pula. Diam. Ayo kali, saya ni baru chill ni. Abah ni mana cuci nanti ba. Okay. Kita lepas mana, lepas mana. Yang ni sajil le. Pabek loya, akhirnya tu cuci lah. Asu kepala ba, betul. Aduh, aduh, kita pakai mulu alam mana, dua tak kalah. Le, le, betul. Nasi apa? Le pakai apa? Pakai ni terus ramai lah. Ni nak dia. Aduh, kita awak awak mesti kacau le, cek kacau jom mesti cek ni. Dua mulu, kalau saya fun dah lah. Nak dia apa? Tadi tu dia peti kan ni tu bulan ni, aduh, kita awak ame ame tu le le original lah. Lewa. Samu kita awak pa tobo po lagi ni, ni lalu sih pahun le. Ni nak kita kasihan kita lele jian nasi ya, kau mah dua tadi. Lewa. Oh bela mah terima le, main terima ni. Lewa. Lewa. Ada kasihan le. Kini ya, kiki pelari juga lah. Mawar awak ni tak lor, anak pun mal, hangon nak lor, mal lagi lah. Anak pun mal lah. Lihat mah, lihat tu, pakar dulu lah tembun. Jangan ni. Ya, pakar dah we, pakar safo, pergi dia we sih. Bro bro, pale, pada bulan hand le, setengah le, oh ye. Let's see how we do. We're going to put two of the quarter. I want to move with the other. Carry part. But down is challenging for you. I know I don't want to do it. I'm going to get on the cement block. I'm going to put a pair. The little quarter. I'm going to put a little bit of a little bit of Hello. Thank you. Tak kudu mati ni ya nak, kalau tak pelak, wili, awe akai, ulah kita pokok kita lah. Kalau mata pelak dah hati le, pemandai kelasnya kudu dor pek, pemandai ti lah. Tetapi si kau thala nang pelak cili le. Kan ada tinya dia. Kepakai kela le. Pada hari apa nang alila? Tidak ada dua. Aci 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 aci. Oh, beli terpecah. Wah, betah orang lewat barah. Perasa barah ni selalai. Wah, kupa laci dan cile. Kupa laci lama buah barah dia. Semua ni drama. Kau itu dia, itu bulan ini nanti nak kena. Awia pi, awia, awia na.
Sinamu, sinamu lele. Nono si blua, si blua la sinamu le. Patro la kuma wa ali dao di bai. Ba kuma, ba sahura bo. Gugu, taduso, ba kulele la de. Hello. I need help.